I nak ikut you balik Kashmir boleh? Sebab apa tahu tempat tu orang namakan syurga dalam dunia. Mesti cantik kan? Betul ke? You're that terrorist. My dad is not terrorist. Abu Zahar pada sebab ziarah takat orang khatarnak ban cukai. Awak pergi selamatkan dia awak. Saya nak kena selamatkan negara ni. Umayyah gila ke? Mission ke liye ladki lajim. Foreigner hai, wo iski baat ka vishwas nahi. मिल गया अभी तो क्यों वापस आया? तुझे मना किया था ना मैंने आने के लिए? कहते हैं कैसे आओ